apa perasaan abang selepas menerima anugerah pingat jasa Malaysia hari ini? Saya bangga lah. Walaupun perkhidmatan saya tu tak seberapa, tapi penghargaan pingat ni amat membanggakan saya. Dan pesanan saya pada generasi yang akan datang, jauhlah soalan kerajaan ya. Maknanya soalan Ibu Pertiwi, walaupun negara kita dalam keadaan aman, tapi kita kena fikirkan bahawa keamanan itu ialah memang kita harapkan keamanan itu berkekalan, tapi tak mustahil benda itu jadi sebaliknya jika tidak dijaga. Ya, jika kalau kita kesinambungan daripada kami-kami ini tak diambil oleh generasi yang akan datang. Jadi sebenarnya darah yang mengalir pada badan kita ni, pada anak kita dan generasi kita dan seterusnya selagi kita adalah dalam dunia ni.